Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. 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 Kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukrata wa asila. La ilaha illallah wa la na'budu illa iyah. Mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. La ilaha illallah wahdah. Sadaqa wa'dah. ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah, marilah kita bersama-sama meningkatkan kualiti ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala di hari yang penuh dengan berkat. Hari Raya Idul Fitri, hari kemenangan untuk meraih ketakwaan, dengan melakukan segala apa yang diperintahkan oleh Allah dan meninggalkan segala apa yang dilarang. Hanya dengan ketakwaan seseorang akan hidup bahagia di dunia dan juga di akhirat. Hanya dengan ketakwaan seseorang akan berbekal untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Hanya dengan ketakwaan seseorang akan dikabulkan amal ibadahnya. Hadirin sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, tajuk khutbah hari ini adalah raikan kemenangan capai ketakwaan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Itulah syiar bagi mereka yang meraihkan hari raya Idul Fitri, seperti diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, walitukmilul iddata walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Hendaklah kamu menyempurnakan amal ibadah puasa dan bertakbirlah untuk membesarkan Allah yang telah memberi hidayah kepada kamu. Moga-moga kamu menjadi orang yang bersyukur. Sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah, takbir adalah syiar bagi kaum muslimin untuk membesarkan Allah Subhanahu wa taala, membesarkan syariatnya, membesarkan perintahnya, membesarkan larangannya, untuk tidak mendahulukan selain daripada Allah dalam melaksanakan perintah dan meninggalkan apa yang dilarang. Itulah syiar daripada Allahu Akbar. Ianya bukan hanya slogan terungkap melalui lisan, namun ia memerlukan aplikasi dalam kehidupan kita untuk meyakini bahwasanya tiada yang lebih besar lebih daripada Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, berlalunya Ramadan sebulan penuh meninggalkan 1000 kemanisan kenangan yang indah, pengajaran serta latihan yang kita lalui selama sebulan penuh di bulan Ramadan. Tidaklah hari raya melainkan satu hadiah yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, bukan kepada semua orang, tetapi kepada mereka yang berjaya di bulan Ramadan. Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardhah meriwayatkan
qadiman nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam al-Madinata wa lahum yawman yal'abun fihima. Faqala ma hadhani al-yawman? Qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliyah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, inna Allaha qad abdalakum khairan minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr. Rawahu Abu Dawud wan Nasa'i. Anas bin Malik meriwayatkan, ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam datang ke kota Madinah, mendapati mereka sedang bermain, berhibur, menari karena hari raya yang mereka raikan di zaman jahiliyah. Maka Nabi bertanya, apa yang sedang kamu lakukan? Katanya, kami berhibur dan bermain seperti mana hal ini kami lakukan zaman jahiliyah. Baginda bersabda, Allah telah menggantikan untuk kamu yang lebih baik daripada keduanya, yaitu hari raya Idul Fitri dan juga hari raya Idul Adha. Hadirin sidang jemaah yang dirahmati oleh Allah, Islam tidak melarang umatnya untuk berhibur. Islam bukan menentang keinginan fitrah yang diletakkan oleh Allah kepada manusia untuk bermain atau menghibur diri sendiri. Manusia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak terlepas daripada fitrah keinginan untuk berhibur. Namun, apa yang disusun dan diatur dalam syariah adalah meletakkan kaidah dalam hiburan yang perlu untuk menjaga batasan-batasan agama serta batasan-batasan akhlak, moral, etika dan juga sopan santun. Jika kita melihat dalam hadis yang disebutkan tadi, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam tidak melarang untuk berhibur, namun mengubah motif pada hiburan. Jika dahulu di zaman jahiliyah mereka berhibur disebabkan oleh hal-hal yang terkait dengan berhala, maka diubah oleh baginda Rasulullah hiburan yang terkait dengan agama dan juga dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang dilarang bukan hiburannya, tetapi motifnya yang diubah oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Di samping fokus kepada motif dalam berhibur, baginda juga meletakkan kaidah batasan-batasan sopan yang membenarkan seseorang untuk berhibur. Di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha, beliau menceritakan, kanal jaishu yal'abuna bihirabihim fasatarani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ana anzur fama ziltu anzur hatta kuntu ana ansarif faqdiru qadral jariyah al hadithat sin tasma'u al-lahwa. Rawahul Bukhari. Siti Aisyah meriwayatkan, dahulu kami melihat tentara-tentara sedang memainkan tongkat atau tombak dengan mengadukan satu tombak atau tongkat dengan yang lainnya, sambil menggerakkan tubuh badan mereka seakan-akan menari ataupun berzafin. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam mempersilahkan aku untuk menyaksikan, namun Nabi menutupi diriku saat aku menyaksikan. Perlu diperhatikan dalam hadis ini, Siti Aisyah mengatakan Nabi menutupi aku, untuk difahami bahwasanya yang dilarang bukan berhibur atau menyaksikan hiburan yang tidak bercanggah dengan syariat dan juga sopan santun. Hanya perlu menjaga adab di dalam berhibur untuk mengelak daripada percampuran laki-laki dan juga perempuan, atau dalam situasi yang bertentangan dengan adab ataupun akhlak. Kalau tidak, untuk apa baginda Rasulullah menutupi tubuh badan Siti Aisyah tanpa menghalang Siti Aisyah untuk menyaksikan? Ditutup tubuh badannya, melihat daripada belakang untuk menjaga kehormatan, bahwasanya berhibur bukan menghalalkan segala cara untuk membenarkan hiburan.
Fasatarani Rasulullah, Nabi menutupi aku, sementara aku menyaksikan kepada mereka sedang bermain atau berhibur dengan tongkat mereka, sehingga aku yang meninggalkan tempat hiburan itu. Bermakna lamanya beliau ditemani oleh Rasulullah menyaksikan hiburan dalam kesibukan Nabi, dalam fokusnya Nabi dengan urusan dakwah. Ini juga dakwah, berhibur juga dakwah, menjaga situasi hiburan dan menunjukkan kaidah dalam berhibur juga dakwah, yang juga disusun oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sehingga aku yang meninggalkan tempat hiburan itu, hargailah, raikanlah anak-anak yang suka untuk berhibur daripada kalangan orang-orang di sekeliling kamu, merujuk kepada ahli keluarga yang suka kepada hiburan, untuk diberikan hak mereka untuk berhibur oleh ketua ahli keluarga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Alangkah agungnya adab yang diatur dan diberitahukan dan diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Tidak melarang untuk berhibur, namun mengatur cara berhibur. Bukan hanya situasi, mereka yang hadir dalam hiburan yang diatur dan disusun oleh beliau, diberitahu oleh beliau, diajar oleh beliau, tetapi mereka yang berlakon, mereka yang menghibur pun juga diberitahu, disusun dan diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, supaya tunjuk ajar beliau merangkumi kepada yang menyaksikan, yang menonton, juga merangkumi kepada yang menghibur dan juga berlakon. Di saat seseorang mendendangkan lagu di hadapan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, yang lagu-lagu itu didengari oleh Nabi satu demi satu, bahkan ada lagu yang didendangkan di hadapan baginda Rasulullah, lagu itu bukan daripada bahasa Arab dan tidak difahami bahasanya oleh baginda Rasulullah, namun Nabi mendengarkan dan Nabi bertanya, apa yang mereka katakan? Ingin tahu konten. Zaman ini zaman konten. Orang mencari konten supaya laku dan laris apa yang ingin ditampilkan melalui TikToknya, Facebooknya, dan juga macam-macam media sosial yang menjadi platform kepada remaja zaman kini atau umat manusia secara umumnya, untuk mereka mengekspresikan skill kemahiran yang ada pada mereka. Bagi kita bertanya, apa yang mereka kata? Mereka menjawab, mereka mengatakan, kami mendendangkan lagu yang isinya adalah Muhammadun Abdun Saleh. Muhammad itu hamba Allah yang saleh. Maka dibiarkan oleh Nabi, walaupun dengan bahasa bukan bahasa yang difahami oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nabi bertanya pada saat itu supaya kita belajar daripada soalan beliau. Bila ingin mengedepankan konten, biarlah konten itu juga tidak bercanggah dengan syariat. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati oleh Allah, di saat konten lagu yang didendangkan menyalahi ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah, beliau dengan tegasnya menegur dan mengingatkan pada bahagian kesalahan itu, bukan pada lagunya. Di saat seorang anak-anak mendendangkan lagu-lagu, bait-bait syair, qasidah-qasidah mengenai peperangan-peperangan yang pernah berlaku dahulu, peperangan Bu'ath, lalu mereka mengatakan, wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi ghadin, di tengah-tengah kami ada seorang nabi yang mengetahui apa yang berlaku pada hari esok. Maka Nabi mengatakan, da'i hadza, yang ini kamu jangan sebut, yang ini kamu jangan nyanyikan, yang ini jangan kamu dendangkan, merujuk bahwasanya yang hanya mengetahui hal yang gaib adalah Allah Subhanahu wa taala. Adab baginda Rasulullah, hatta yang dipuji adalah beliau. Ketika pujian itu bertentangan dengan apa yang diajarkan oleh beliau, maka ditegurnya oleh Nabi, wa quli ma taqulin, yang lain bait-bait syair kamu tadi dendangkan dan lagukan, silahkan teruskan. Pada bahagian yang salah ditegur oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Sidang jemaah dirahmati oleh Allah, daripada beberapa penjelasan tadi memberikan kepada kita penjelasan bahwa
Islam tidak menentang hiburan. Islam mengatur hiburan. Islam menyusun cara berhibur. Islam menjaga kehormatan di dalam kita berhibur. Dengan demikian hiburan pun menjadi islami. Menyaksikan hiburan pun juga menepati kepada syariat yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alangkah banyaknya di zaman kita sekarang ini yang menggunakan media sosial semata-mata untuk mengisi konten. Janganlah sampai hadiah Ramadan yang diberikan oleh Allah berupa fitrah dan kesucian dinodai dan dikotori dengan mengedepankan konten-konten yang bertentangan dengan syariat secara jelas atau bertentangan dengan adab dan sopan santun yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, sehingga dikotori kebersihan yang sudah diberikan oleh Allah di bulan Ramadan dengan mengedepankan konten-konten yang tidak bermanfaat. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Sidang jamaah dirahmati oleh Allah, hikmah daripada hari raya Idul Fitri merujuk kepada nama fitr, yakni fitrah, kesucian, di mana Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada hamba-hambanya daripada kalangan mukallafin, jin dan juga manusia, fitrah serta kesucian. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, "Fa'aqim wajhaka lid-dini hanifa, fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha, la tabdila li khalqillah, dzalika ad-dinul qayyim, walakinna aktsaran nasi la ya'lamun." Tegakkanlah untuk Allah Subhanahu wa taala agama yang hanif, yang bersih. Itulah fitrah dari Allah kepada kamu manusia, yang diciptakan oleh Allah dalam keadaan fitrah, membesarkan Allah, mengesahkan Allah, tidak menyembah selain kepada Allah. La tabdila li khalqillah, tidak perubahan yang sedemikian. Itulah agama yang lurus. Akan tetapi ramai daripada manusia yang tidak mengetahui. Sidang jamaah dirahmati oleh Allah, pemberian nama hari raya Idul Fitri merujuk kepada fitrah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia. Fitrah artinya kesucian. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, beliau bersabda, "Kullu mauludin yuladu 'ala al-fitrah wa innama abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Setiap bayi dilahirkan dalam keadaan fitrah, orang tuanya lah yang mengubahnya menjadi Yahudi, Nasrani, Majusi, dan macam-macam ideologi yang mempengaruhi pertumbuhan anak disebabkan oleh karena pengaruh lingkungan dalam rumah ataupun di luar rumah. Dengan demikian, Ramadan menjadi wasilah pembersihan kepada hati dan minda orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala untuk kembali kepada fitrah asal ciptaan manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian, fitrah yang Allah berikan bagi mereka yang berhari raya adalah amanah dari Allah. Kesucian yang diberikan oleh Allah adalah pesanan titipan dari Allah Subhanahu wa taala untuk kita menjaganya. Adakah kita akan mengotori dan menodai seperti mana bayi yang dilahirkan dalam keadaan fitrah dikotori oleh sekeliling, baik itu orang tuanya atau lingkungannya, sehingga memiliki pemikiran-pemikiran yang bertentangan dengan agama? Janganlah kita menodai fitrah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui hari raya Idul Fitri dengan menodai dosa-dosa yang dilakukan setelah hari raya ini, setelah selesai daripada Ramadan. Hendaklah lebih menjaga fitrah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian ia menjadi tanda kabul kepada ibadah puasa yang dilakukan selama bulan Ramadan penuh dengan menjaga fitrah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Sidang jamaah dirahmati oleh Allah, marilah kita insafi hari raya Idul Fitri ini dengan kita menjaga fitrah diberikan oleh Allah, dengan kita menjaga syariat Allah dalam kita berhibur, dan juga menjaga hubungan sesama kita melalui amal ibadah silaturrahim. Man arada an yumidda lahu fi umrihi wa yuwassi' lahu fi rizqihi falyattaqillah wal yasil rahimah. Barang siapa yang ingin dipanjangkan umur, diberkati rezeki, hendaklah dia bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturrahim. Jadikan hubungan kita sesama keluarga tanpa ada dosa sesama kita, memaafkan sesama kita,
saling mendahulukan maaf sebelum diminta maaf. Jadikanlah ia adalah momentum hari raya pada tahun ini untuk kita berdamai dengan semua keluarga dan juga semua umat Islam secara umumnya, untuk kita dapat meraih kesempurnaan hari raya Idul Fitri sehingga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan hari raya Idul Fitri ini membawa nilai ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benar takwa. Amin Allahumma amin. Nasal al-kalam kalam Allahil Malikil Allam. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqulu biqawlihi yahtadil muhtadun. Wa idha quri'al Qur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala ta'ala wa idha qara'tal Qur'ana fasta'id billahi minasyaitanir rajim. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal muttaqina fi jannati wa uyun udkhuluha bisalamin aminin wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin la yamassuhum fiha nasabun wa ma hum minha bimukhrajin. Sesungguhnya orang-orang yang bertakwa adalah ditempatkan di dalam beberapa taman surga dengan mata air yang terpancar padanya. Mereka dipersilahkan oleh malaikat dengan berkata, masuklah kamu ke dalamnya dengan selamat sejahtera serta beroleh keamanan. Dan kami cabut akan apa yang ada di hati mereka daripada perasaan hasad dengki, sehingga menjadilah mereka bersaudara dalam suasana kasih dan mesra. Serta mereka duduk berhadap-hadapan di atas pelamin masing-masing. Mereka tidak akan disentuh susah payah dalam syurga itu, dan mereka pula tidak sekali-kali akan dikeluarkan daripadanya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa liwalidina wa liwalidikum fastaghfiruhu min kulli dhanb innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillah kathira, subhanallah bukrata wa asila. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit. وهو على كل شيء قدير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحة بقدسه وأيها بالمؤمنين من برية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية أصحاب رسول الله وأهل بيت رسول الله وأزواج رسول الله وذرية رسول الله والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين.
اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أيد بدوام التوفيق والhidayah wassalamah. Malikina ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja yang di-Pertuan Agung Sultan Ibrahim, wa kadzalika ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Raja Permaisuri Agung. Allahumma fad ulama'ahu wa wuzara'ahu wa qudatahu wa ummalahu wa ra'ayahu minal mu'minin wal mu'minat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al baladana Malaysia aminat mutma'innan sakha'an rakha'an dara adlin wa iman wa amnin wa aman wa sa'ir biladil muslimin wa fi Falastin khassa ya arhamar rahimin. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa dammir a'da'aka a'da'ad din wansur man nasarad din wa khudul man khadal al muslimin wa a'li kalimataka ila yawmiddin. اللهم انصر إخواننا المسلمين والمجاهدين والمستضعفين في فلسطين وفي غزة وفي الضفة الغربية وفي رفح وفي أكناف بيت المقدس برحمتك يا أرحم الراحمين وفي كل مكان. اللهم ثبت إيمانهم وأنزل السكينة في قلوبهم ووحد صفوفهم ولا تمكن أعداءهم عليهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. يا رب العالمين يا رحمن يا رحيم صل ربي وسلم على خير المرسلين.